Assalamualaikum dan selamat datang ke channel aku, Hook by Free. So hari ni aku dah nak buat unboxing lagi. Ha, recently Abang Azman ada bagi aku power bank. Dia sebagai macam tanda courtesy lah, sebab he has been selling dekat FCF punya platform. So aku tak expect pun, tapi yalah, orang dah kasih kan kita. I feel appreciated lah. Okay, terima kasih, nanti aku akan buat unboxing. So pasal yang dimaksudkan ialah ni, dia aku tunjuk kat korang. Okay, this is the parcel. Oh, Abang Azman dari Johor katanya. Dia hantar GNT. Berat jugalah. Apa barang je, tengok. Power bank, parcel information power bank. Nanti kita buka sama-sama. Okay, this is the parcel yang aku cakap. Jom kita buat unboxing sama-sama. Ayah nak pakai pisau untuk kes. Dia koyak dia ni. Okay. It just happen aku ada banyak power bank. Okay, this is the latest edition. Macam hari tu Kayak King bagi aku 60Ah. Yang ni tak sure lah, boleh tengok. Kena pakai ni juga pisau. Usual practice. Dengan bubble wrap. Koyak lagi, kasih koyak lagi. Okay, this is the power bank. Lithium ion polymer battery. So dekat sini kita baca lah sikit. Dia type C. PD fast charging Penang lithium ion polymer battery type C. Apa benda ni? Fruit dengan makro. I'm not sure, tapi dia ada digital punya meter, apa digital punya ni. Nak tahu berapa persen? Ada digital persen kan. Scratch all to inquiry ni, macam anti fake check lah ni. Ni memang authentic lah. Ini kemas model number PN899PD. Ok, sekarang ni we go straight with the unboxing. Kita buka tengok apa yang ada dalam ni. Berat-berat juga ni. Ok. Oh, colour hitam eh. Seperti biasa. Ini bukan type C. Ini micro USB. Micro USB kabel satu. And the power bank. Oh, babak gabak siut. Ini dia power bank. Lepas tu dia punya ni pun bertutup lagi. Kita buka tengok. So kat tepi dia, nampak tak? Type C, output 1, output 2 ni in. Model 30,000 mah. Ayah, ada orang datang. A few moments later. Okay, kita sambung. Okay, this is the power bank yang aku dah buka. Tengok dia ada, this is the apa tu yang indicator ke berapa persen, berapa persen. Okay, this is input. And dekat sini pun ada lagi. This is input also. This is type C. And output 1, output 2. Dekat sini aku rasa power on, off kot. Kalau macam ni, okay, on 40%. Okay, 40%. Sekarang ni dia
bateri yang dah di dalam ni 40% lah. I like the texture, semua cantik. Finishing semua cantik. Ni a bit of description lah. Quick charge power bank, model number PN899PD. Capacity lithium ion battery 3.7 mAh, 30,000 mAh, 111 watt hour. Ya, bla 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 bla, type C in out. Nah, ni this is the technical spec lah. Aku tak tahulah ni 30,000 mAh ni berapa lama nak charge ni. Jadi kita try tengok. Macam biasa nanti aku akan ni lah. And another thing, thank you for sending me stuff. And this is my newest collection for my power bank. Okay, thank you. Tengok. Ni dia punya kotak dia. Kotak pun cantik. Sekarang ni aku rasa power bank sampai, aku rasa if I'm not mistaken, power bank sekarang ni sampai 60,000 mAh pun ada. Yang jenis macam ni. Tapi dia bukan 12 volt punya sistem lah. Beza dengan yang macam yang aku pakai apa, yang kayak kain bagi tu, dia sistem 12 volt. Sistem dia sama, dia lithium ion polymer juga. Kita test dalam-dalam ni, biar kita test tengok guna charger dia. Aku tak tahulah nak charge belah mana, sebab tengok ada dua input. Sebab sini pun in. Okay, sekarang ni aku nak test yang dibagi tu lah. Yang biasanya micro USB ni, ni dia micro USB punya kabel. Ini the standard one. Okay, blinking tu charging lah tu. Saya cari yang tu lah, yang type C punya kabel sekejap. Okay, ni aku ada type C punya kabel. Aku nak test tengok. Sebab dia ada dua port tu tau, macam tak sure mana satu, which is which. Mana satu untuk charge. Okay, ni type C tengok. Blinking juga macam tadi. So mungkin untuk charging lah. Ya, mesti untuk charging kan, takkan nak out. Tak logik pula. Okay, ni satu lagi. Eh, bukan. This is not this is not type C. Tak boleh masuk pun. Ini port lain tadi. Aku perasan tadi dia dah cakap tadi. Okay. Faham. So, charging dia ada dua jenis. Micro USB dengan type C. Okay, kita masuk yang type C. Okay, charging. So, tadi aku ada baca tadi dia cakap, okay, micro ni fruit type C ni. Ha, fruit ni aku tak tahu ni apa kabel lah. Ni nak kena check balik. Aku tak tahu apa kabel. Okay, so this is about it. So, aku rasa kalau kata camping, just sekadar nak guna untuk USB kipas, USB, this is sufficient enough. Or get a bigger one. I say, yang ni RM30,000. I think get the $50,000 one lah. Kan? I think definitely can last you like 2-3 days di selamba je. Sebab takat nak pakai lampu-lampu macam. I think it will be more than sufficient kot. Okay, I think this is about it lah. So, for those yang baru di channel ni, I would strongly suggest korang untuk become my subscriber lah. Okey, yang baru ke channel aku, ha, this is my channel lah. Alah, terima kasih lah, dah 604 ni. Ha, 604. So, route to 1000. Ha, boleh lah share dengan kawan-kawan. Kita tolong ramai-ramai subscribe. Jangan lupa subscribe. Ha, click the bell button ni. Ni bell button ni. Click the bell button for more updates. Ha. A few moments later. Okey, sekarang ni jam pukul 3.25 bateri 40%. Nanti kita tengok 100% dia berapa jam ni nak penuh. Lah ni kita tengok berapa lama nak charge bateri ni. Nanti aku update lagi. Several days later.
Okey. Semalam aku dah charge tau, tengok ni. Dah 100%. Kan semalam aku tengok, aku buka yang daripada 40% tu, aku try tak habis kan. Aku pakai dan aku keep on charging apa semua, aku manage to drain until 25%, masa tu pukul 12. Then daripada pukul 12 tu aku test malam sampai pukul 6 pagi baru dia dapat 100%. So sekarang dah 100% dah lah. Memang betul lah kapasiti dia ni, aku rasa ni bukan fake lah. This is an original product. Lepas tu satu lagi aku nak bagi tahu, aku dah test dah using the cable giver ni, yang cable yang dia bagi ni kan. Kalau kata korang dapat, korang campak buang. Okey, aku pakai type C cable untuk quick charging. Tengok ah, ha? Aku tunjuk dekat Huawei ni. Quick charging. Dia ada beza dengan charging biasa dengan quick charging. So kalau korang pakai quick charging ni, lagi cepatlah dia charge. Quick charging. Aku tunjuk yang sample bukan quick charging. Apa? Port yang bukan quick charging. Kalau Samsung ni, dia hanya akan keluar charging je. Tengok. Kabel yang sama, tune yang sama. Tengok, dia hanya keluar charging je. So untuk power bank tu, aku perasan, tengok eh, untuk this power bank aku guna port 1. Then kita try charge. Dia quick charging tu. Bagus ah. Dia support quick charging power bank ni. Quick charging. Okay, semalam aku charge guna Huawei punya kepala ni. Sebab ni quick charging. Taruh kepala ni, taruh kabel yang fast charging juga. Then just charge je. Sebab dia, sebab type C charger ni, dia bulat je. Belah sini boleh, belah sini boleh. So just pop. Dia blinking tu, blinking tu bermakna dia tengah charge in lah. Dia akan sampai dia stop blinking. Dia stop blinking 100%. So it shows that it full lah. Tu je cara nak charge dia. Tapi betul lah, memang makan masa sikit lah. Sebab kapasiti dia besar kan, logik kan. So sebabkan kapasiti dia besar, memang dia nak charge pun ambil masa lah. Cuma yang aku tak dapat nak identify, ada ni, apa ni, di fruit punya port ni. Apa benda fruit port ni aku tak tahu. Sebab dia tak bagi kan. So kalau kata korang nak pergi lah, instead of nak carry those big power bank untuk penggunaan just charging phone, USB device, lampu, kipas, semua USB fan apa semua, aku rasa this is a good buy lah. Harga aku tak sure, tapi nanti aku akan put in link apa yang Abang Azman ni, yang dia dah bagi kat aku ni. So nanti kalau kata if like say korang interested nak purchase ke apa benda, korang boleh contact dia. And aku tak silap, dia ada bawa masuk Remax 50,000 mah tau. Ini yang the one that dia bagi ni Penang 30,000. So yang 50,000 mah tu korang boleh order lah dengan dia. Berapa harga apa semua nanti korang deal sendiri. So aku tak ada, aku bukan seller lah. So bagus lah. Bagus. Build wise cantik apa semua, as you can see, tengok. Memang ni banyak kali charge lah. Semalam sebab masa aku nak drain pun, daripada 40% to 25%, aku charge phone aku 3 kali, phone wire aku 2 kali. Ha, bayangkan. Punjung jenuh nak habis kan. And aku pernah tanya, ada few friend, dia cakap,
Dia pakai yang 20,000 mah pun 4 hari untuk dia habis. Sebab kita kan sekadar just charge phone apa semua kan. So it shows that memang boleh pakai lah benda ni. So kalau kata apa, nak simple-simple, nak macam go for hiking ke apa benda, takkan kau nak bawa yang battery pack besar kan, battery pack besar. So di semua battery pack pun that will do. So I think that's about it lah of my video pasal power bank ni. So until the next video, I'll see you in next one. So kalau yang baru di channel ni, I would strongly suggest korang subscribe lah. Dan returning subscriber, thank you. And thanks for the support all this while. Assalamualaikum. And I'll see you in the next one.